Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan pertambahan kes dalam kluster Tawar dan kluster Telaga. Pertambahan kes kedua-dua kluster ini melibatkan di negeri Kedah. Iaitu terdapat satu kes baru dilaporkan bagi kluster Tawar di negeri Kedah. Justru menjadikan jumlah kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini adalah sebanyak 75 kes. Sehingga 1 September 2020 jam 12 tengah hari, seramai 17,880 individu telah disaring dalam kluster ini. Pecahan saringan mengikut negeri yang terbabit adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 17,335 individu telah pun disaring. 64 kes dikesan positif COVID-19, 15,850 individu adalah negatif dan 1,418 individu masih menunggu keputusan. Di negeri Pulau Pinang pula, kekal 534 individu telah disaring, iaitu 11 kes dikesan positif COVID-19 dan 523 adalah individu negatif. Di negeri Perak, kekal 11 saringan dijalankan dan di mana semua adalah negatif. Tiada saringan baru di negeri Perak. Terdapat satu kes baru dilaporkan bagi kluster Tawar di negeri Kedah, justru menjadikan jumlah kes dikesan adalah positif COVID-19 adalah sebanyak 6 kes, iaitu kluster Telaga di negeri Kedah. Sehingga 1 September 2020 jam 12 tengah hari, seramai 1,008 individu telah disaring dalam kluster Telaga, termasuk saringan di negeri Pulau Pinang, iaitu satu kes saringan setakat ini yang masih menunggu keputusan. Saringan di negeri Kedah pula adalah seperti berikut. 6 kes dikesan positif COVID-19, 968 individu adalah negatif dan 33 individu masih menunggu keputusan. Pengesanan kes secara aktif dan saringan kontak rapat masih diteruskan bagi kedua-dua kluster ini.